Sorry, ada technical problem sikit. So yang tadi kita cerita sampai pasal masukkan alkohol dalam jiaobao, artinya semasa merendam jiaobao, itu tips daripada pemain di China. Kalau anda bukan warga Muslim, anda bolehlah try. Tapi kalau ia haram untuk anda, anda janganlah gunakan cara ni ya. Masukkan sajalah sunlight ataupun glow dalam tu. Kandungan ataupun kuantiti berapa banyak yang anda perlu masukkan tu bergantung kepada R&D anda lah. Satu sudu ataupun dua sudu. Masukkanlah sedikit semasa jiaobao tu masih kecil. So air yang air sabun tu dia lebih licin kan. Selepas diserap oleh jiaobao, maka jiaobao tu sendiri akan menjadi licin. Itulah dia punya logik di belakangnya. Okay, ini adalah part kedua. Sebab consider part kedua lah. Yang first part tadi dah ada masalah teknikal sikit, dia dah stop recording. So ini consider part 2. Dan part 2 ni akan lebih menarik. Sebab soalan berikutnya adalah apa yang selalu dihadapi oleh player berkenaan dengan jiaobao pecah. Ataupun kenapa kita nak pakai harden? Kenapa kita nak pakai yang milky ni? Ataupun yang harden? Kenapa? Kenapa player nak guna yang harden? Tapi padahal kalau anda ada perhatikan video-video unboxing daripada saya daripada mula sampai sekarang, saya memang menggunakan jiaobao jenis normal yang biru. Itu saja. Dan kenapa? Okey, jawapannya senang sahaja. Orang yang menggunakan harden ni ataupun jiaobao harden ni, dia dipercayai ataupun dia mempercayai jiaobao harden ni dia terbang lebih jauh dan dia lebih keras. Tetapi sebenarnya dia memang lebih keras, terbangnya the jauh ke tak sebenarnya tak banyak beza. FPS pun tak banyak beza, dalam beza 10 ke 20, tak sampailah 20. Artinya kalau itu dia dah memang kita kata tak bezalah. Dan kenapa nak pakai jiaobao? Cuma ada consider satu alasan lah bagi saya kenapa anda nak menggunakan jiaobao jenis harden. Okay, jiaobao jenis harden biasanya selalu tak terjadi pada anda di mana time anda shooting, jiaobao tu pecah semasa dia keluar daripada muncung ni. Dia pecah. Ataupun dalam 10 biji, dia pecah 3 biji ataupun 4 biji. Yang lain tu okey, ada yang pecah, ada yang tak pecah. Okey. Biasanya kalau terjadi jiaobao pecah-pecah macam tu, artinya pecah dalam barrel, so patutnya ada part-part yang bermasalah. Okey, ada part-part yang bermasalah sebenarnya. Dan cara paling mudah untuk menyelesaikan jiaobao pecah sebenarnya adalah menggunakan jiaobao jenis harden lah. So kerana dia lebih keras, dia lebih elastik, so masalah jiaobao pecah tu, artinya kalau anda masukkan jiaobao normal dia pecah, tapi anda masukkan jiaobao harden dia okey pula. Okey, kalau macam tu dia dapat menyelesaikan masalah anda, yang masalah jiaobao pecah tu anda tak perlu nak buat apa-apalah. Kalau memang anda dah tukar jiaobao harden pun dia pecah lagi, so memang anda kena buat sesuatu lagi. Dan sebenarnya jiaobao pecah tu berasal daripada masalah yang memang ada masalah tu. Dia bukan dikatakan jiaobao tu lemah ataupun normal baru dia pecah, yang harden dia tak pecah. Bukan. Sebenarnya jiaobao yang normal pun dia sebenarnya bagus juga kualiti dia. Saya memang sukalah. Sebab ramai yang ada tanya saya lah soalan macam ni. Hey Sean, selepas saya upgradekan blaster saya, so gel yang saya tembak tu dia pecah dalam barrel lah, biasa dia orang kata macam tu. Adakah kerana selepas modified, you tahulah selepas modified kuasanya memang sudah dipertingkatkan kan. Anda dah tukar spring yang lebih tebal, anda dah tukar apa barrel, inner barrel yang aluminium, yang macam ni aluminium. So anda dah gunakan apa metal gear set, macam-macam lah modified yang anda buat. Anda merasakan selepas modified tu blaster anda tu dah jadi hebat. Dah jadi hebat lah. Memang lebih hebat daripada biasa lah. Sebab anda dah tukarkan spring kan. So mungkin anda merasakan kerana dah menukarkan spring, FPS tu memang dah meningkat. Dan anda merasakan maybe jiaobao pecah. Bukan semua orang jadi macam tu, tapi ada lah yang jadi macam tu kan. Mungkin anda akan merasakan jiaobao yang pecah tu adalah disebabkan selepas modified
FPS bertambah tinggi, artinya kekuasa tembak tu dah tinggi, dan jailbone normal tak boleh tahan. That's why dia pecah. Artinya tekanan ataupun kuasa ya tembak tu dah ditingkatkan. That's why normal gel tak tahan. Tak, bukan macam tu sebenarnya. Tak ah, bukan ah. Sebenarnya normal jailbone ni dia boleh tahan kerana boleh tahan sampai FPS yang consider sangat tinggi lah. Saya pernah buat blaster saya sehingga 400 FPS-nya. Tetapi saya pakai jailbone biasa, okey je, tak ada masalah pun. Dan selalu saya dengar anda-anda semua yang selepas modifikan blaster anda, anda mendapatlah around dalam 300 ke 350 FPS sekitar di sana. Dan anda mengatakan bahawa, eh, kuat sangat ni, jailbone pecah. Mana kuat sangat. Jailbone biasa memang boleh tahan lebih daripada tu. So, jailbone anda pecah bukan disebabkan kuat sangat sebenarnya. Dan saya boleh katakan melalui pengalaman saya lah dalam bidang ini, dalam sekian masa ini, jailbone pecah selepas modified sebenarnya kebanyakannya disebabkan oleh sebab anda daripada original macam ni, anda tukarkan barrel. Biasa benda ni susah nak keluarkan tau. Ini dinamakan T-piece kepada siapa yang tak tahulah. Sebab jailbone dia naik daripada bawah, daripada magazine ke sini. Plunger tolakkan angin. Sebab jailbone dah travel sampai sini, plunger tolak angin. So jailbone tu akan ditolak keluar ke barrel ni lah, keluar ke muncung. So disebabkan anda dah modified, memang biasanya part ini pun anda akan tukar. Dan semasa anda tukar, biasanya anda akan tukar sekali whole set macam ni. Artinya anda tak akan guna balik T-piece yang ni. Anda terus beli satu yang baru, beli aluminium barrel, masukkan macam ni. Part baru. Sebab yang ni nak buka ni pun susah sebenarnya. So dia dah tertahan kat sini. So rata-rata anda tak akan guna balik yang lama ni lah. Akan terus tukar yang baru. So dah tukar yang baru, okay, dah inner barrel yang aluminium, T-piece yang baru. Tetapi masalah pecah-pecah ni sebenarnya, kebanyakannya disebabkan oleh T-piece yang baru ataupun barrel yang baru. Kenapa? Bukan disebabkan anda dah modified kuat sangat, so dia punya jailbone normal tak tahan. Ini adalah T-piece, okay? So barrel ni masuk di depan lah. Nampak? Di depan. Satu kemungkinan, anda nampak tak dia punya ini. Ini panggil apa? Hujung barrel ni lah. Mungkin dia punya trimming tak cukup licin. That's why ini di dalam ni kan, nampak? Ini dalam ni kan. Dalam ni. So jailbone masuk di sebelah sini kan. Dia terkena di bahagian ni, terkena lah. Dia terkena. So dia dah terpotong jailbone tu. So dia dah jailbone normal yang terhiris ataupun terpotong lah. Kalau jailbone dah terhiris, so semasa dia keluar tu, dia punya luka tu akan menjadi semakin besar dan eventually dia akan pecah lah. Tapi anda dah gunakan yang harden, dia okey pula. Sebab harden ni dia tahan sikit lah. Dia tahan lah, lebih tahan lah daripada yang normal. That's why kalau anda gunakan jailbone normal yang dah terluka, mungkin dia terus pecah. Kalau anda menggunakan jailbone harden, walaupun dia dah terluka, dia survive lagi, dia boleh keluar lagi. That's why mungkin macam itulah keadaan dia. Anda merasakan tekanan tu kuat sangat, so jailbone normal dia tak tahan, jailbone harden baru dia tahan. Tapi sebenarnya kalaulah benda ni tak tajam ataupun dia tak menyebabkan jailbone tu terpotong, jailbone normal memang okey je. Tapi kalau dah terpotong, sebenarnya bukan masalah jailbone tu, masalah tube ni yang tajam, yang memotongkan jailbone anda. Tapi kalau dia boleh diselamatkan ataupun diselesaikan dengan menukarkan jailbone sahaja, okeylah, tukar je lah jailbone, tak payah nak tukar piece ni kan. Tapi kalau anda dah tukarkan jailbone yang harden pun dia pecah lagi, maksudnya memang anda kena check inner barrel ni. Memang tempat ni lah tajam lah. Ni pun rasa dah macam nak terpotong tangan saya. Rasa tajam lah. Dan selain daripada sini, T-piece ni pun ada masalah tau. Sebab yang ni dia masuk kat sini kan, belakang ni. Nampak tak?
belakang ni, yang bahagian sini, yang tepi ni, penjuru ni. Ha, di belakang-belakang ni, mungkin yang rubber hitam tu pun dia akan ada defect sikit lah. Dia mungkin ada tempat yang time dia buat molding tu kan, dia defect. Dia ada juga lebihan tertonjol keluar sikit ke. Dia juga mungkin memotong jailbore anda. Sebab jailbore anda naik daripada sini ke travel ke sini. So, dia yang memotongkan jailbore anda. Dan jailbore normal memang dah tercedera sikit, memang tak susah lah nak survive selepas ditolak. Dan kalau masalah tipis ini seperti ini juga, kalau boleh diselesaikan dengan menukarkan jailbore harden saja, so tukar saja dah selesailah. Tapi saya nak cakap di sini sebenarnya bukan kata normal jailbore tak baik ataupun bukan kata modify anda tu hebat sangat sehingga memecahkan jailbore ni. Tak. Sebenarnya masalah utama memang tipis ataupun barrel, inner barrel yang anda baru tukar tu yang menyebabkan masalah dia. So kalau memang dah terjadi macam tu, anda try lah guna jailbore harden. Kalau dia boleh selesaikan masalah anda tu, okeylah, dah selesailah, tahniah. Kalau tak jadi juga, ataupun kalau first time dah jadi macam tu, seeloknya anda check lah. Check dulu barrel ni, ataupun sebelum anda nak pasang tu kan, try lah gosok-gosokkan sikit, trim-trimkan dia sikit, dan ni check lah betul-betul sama ada dia betul ke licin ke tak sebelum anda nak pasang, supaya boleh mengelakkan masalah jailbore pecah. Dan inilah daripada pengalaman saya, memang banyaklah saya dapat feedback daripada player kata pecah. Lepas tu saya suruh mereka tukarkan T-piece yang baru, artinya keluarkan, masukkan satu yang baru, masalah selesai walaupun tanpa menggunakan jailbore yang harden. Sebab bukan kali pertama lah, dah berkali-kali lah biasa dia komplain jailbore pecah. Memang selepas upgrade saya boleh agak lah dalam 60-70% memang disebabkan oleh tipis ataupun tempat ni tajam. Okay, dan juga ada juga yang kata selepas dia pasangkan hop up, ni hop up lah, kalau siapa yang tak tahu hop up ni apa, tengok balik video episod kedua Tech Talk. So dia pasangkan hop up di bahagian sini, dia dah pasang hop up, jailbore pecah. Tanpa hop up, jailbore tak pecah. So tak payah nak kata apalah, memang hop up ni mungkin dalam ni dia kasar ataupun dia ada tempat-tempat yang tajam terpotong. Try trimkan ataupun gosok-gosokkan ni. Kalau dah gosok-gosok, dah trim-trim pun tak jadi juga, tukar hop up baru. Kalau dah trim dia dah okey, artinya memang hop up ni lah. Tapi sebenarnya dah memang dah terbukti lah, kalau anda pasang hop up, jail pecah. Tanpa hop up, jail tak pecah. Memang hop up ni lah. Try boleh selamatkan dia ke tak dengan gosok-gosokkan ataupun trim-trimkan mana yang patut lah. Okay, itulah antara sebab utama kenapa jailbore pecah. Dan bukan disebabkan anda dah modified kuat sangat sehingga dia pecah. Memang jailbore akan pecah pada satu takat yang tertentu, artinya dia melebihi FPS-nya yang keberapa, mungkin 500 ke 450 ke berapa, memang akan pecah. Tapi dengan below 400, memang normal jailbore pun akan tak akan pecah lah. Normal jailbore tak akan pecah. Dan janganlah ingatkan modified anda tu yang menyebabkan dia pecah. Sebenarnya modify anda tu yang menukarkan part-part tertentu yang menyebabkan jailbore tu pecah. Okay? Apa lagi yang saya patut cover untuk jailbore? Saya pun rasa sampailah cukup banyak. Sebab dah cakap pasal beza antara normal dengan harden, cara bancuh, kenapa jailbore pecah dan macam mana nak check jailbore tu pecah kan. Patut cukup lah. Sebab jailbore-jailbore ni bukan isu yang utama lah, tapi penting juga untuk anda tahu, terutama kepada newbie-newbies yang consider baru masuk ataupun bermain blaster yang ni. Okay, kalau anda ada soalan yang lain berkenaan dengan jailbore yang saya terlupa ataupun tak cover dalam video kali ni ataupun Tech Talk kali ni, anda bolehlah tinggalkan komen di bawah. Kalau saya ada jawapan untuk soalan anda, saya try jawabkanlah di komen anda. Kalau memang dia rumit sangat nak dijelaskan menggunakan perkataan, saya akan try buat video yang satu lagi. Kalau bukan pasti. Okay, try lah komen apa yang anda nak tahu, ataupun anda nak kami bincangkan pasal Tech Talk apa, bolehlah juga masukkan cadangannya di bawah komen ni ya. Kepada sesiapa yang belum lagi subscribe kepada channel kami, silalah tekan button subscribe. Saya akan try sebaik mungkin untuk membuatkan satu topik Tech Talk setiap minggu kalau tidak busy sangat dengan kerja.